gaya gewai Munah kita mengedung berdahas dalam hutan gimba gayung beting tinggi lugah dalam unak berjuntai batu menyuluh kita lalu. Deklarasi hak orang asal. Deklarasi hak orang asal. Orang asal antara bangsa. saya telah didedahkan dengan pelbagai masalah yang dihadapi oleh masyarakat orang asal di Malaysia. UNDRIP sangat penting kepada orang asal. UNDRIP adalah satu dokumen ataupun satu bentuk piawaian minima yang telah ditentukan oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu tentang bagaimana kita menghormati hak orang asal ini. Dalam kandungan-kandungan yang terdapat dalam UNDRIP itu sendiri merangkumi keseluruhan dalam kehidupan orang asal. Kerajaan telah menyokong sebanyak 2 kali. Tetapi sayangnya mereka sokong di peringkat antarabangsa. Tetapi di dalam negara mereka tidak sokong. Alasan mereka bahawa UNDRIP itu ialah satu deklarasi, bukan satu undang-undang. Hak asasi manusia. Kita ada hak ke atas, semua hak asasi manusia. Kita bebas dan sama rata dengan masyarakat dan individu lain. Orang asli pun manusia juga, seperti orang lain juga, kaum lain juga. Kita ada hak pemerintahan sendiri. Setiap kampung mesti adatnya sendiri, setiap negeri ada adatnya sendiri, itu orang asli. Tetapi masalahnya kerajaan tidak iktiraf adat-adat itu. Sekiranya tanah mereka merujuk kepada kanun tanah negara. Jadi masalahnya timbul sekarang ialah orang asli terpaksa mematuhi kedua-dua adat, iaitu adat orang asli dan adat moden. Kita ada hak untuk mempertahankan sistem ekonomi, undang-undang, politik dan juga budaya kita tersendiri. Orang asli sekarang mengemis, tak ada kawasan kebun, tak dapat kawasan tanah. Macam mana? Macam mana kita nak tanam, cucuk tanam? Apa jadi orang asli? Sebab tu orang asli bagikan cucuk tanam dia. Orang asli ada pikiran dia. Dia tak kacau kuasa orang. Dia tak kacau harta orang luar. Dia hak untuk dia je. Hak kehidupan dan keselamatan. Kita ada hak pada kewarganegaraan. Kita ada hak nyawa, kebebasan dan keselamatan. Inilah makan nenek moyang saya dulu. Saya orang Malaysia, sudah lama dekat sini. Kita ada hak untuk tidak menghadapi asimilasi paksa dan kemusnahan budaya kita. Kita ada hak untuk menjadi sebahagian sebuah komuniti untuk orang asal. Kita tidak boleh berpindah secara paksa dan dari tanah kita. Walaupun duduk rumah pondok seperti yang sekeliling ini, keadaannya memang kalau tengok dari segi kemajuan memang tak majulah. Tetapi dari segi kualiti hidup adalah paling aman, paling damai. Sebab environment di kawasan kampung ini sangat baik. Jauh daripada udara yang kotor seperti di pusat bandar. Di kota kehidupannya lebih mendesak, lebih kehidupan yang tidak selesa. Jadi kami hendak persimpangan ini pada orang asli memang kita hendaklah. Jadi kita tak mau lebih kepada kemajuan berbentuk yang akhirnya akan menjejaskan orang asli. Hak budaya, agama dan bahasa. Kita ada hak untuk mengamal diri kita. Kita ada hak untuk menyampaikan kepada generasi hadapan sejarah, bahasa, tradisi, lisan, falsafah, sistem penulisan dan kesusteraan kita. Tarian topeng ni memang dah ada. Atuk saya Ahmad, anak buntil, pagi dia pergi masuk dalam hutan. Petang dia balik tarian topeng. Setiap-tiap petang dibuat macam tu. Tarian topeng ni memang baju sini memang dulu dah ada.
Ahmad anak buntil memang dicegu. Buat tarian topeng, buat ukiran kayu. Saya sayang orang asal dulu tu. Tak boleh dihilangkan. Cucu-cucu saya besok. Cicit saya besok. Ya, saya besok. Tarian topeng dan ukiran kayu memang saya kekal. Tak boleh hilang. Hak pendidikan, media dan pekerja. Kita ada hak kepada pendidikan dalam cara dan bahasa kita sendiri. Orang Temuan mempunyai bahasa dia tersendiri. Apabila kita pergi ke sekolah, kita diintegrate dengan menggunakan bahasa lain. Tanpa kita sedar, kita telah mengangkat bahasa asing dalam bahasa kita sendiri. Kalau adanya satu sistem pendidikan yang khas, yang khusus untuk orang asli, yang akan dipanggil membentuk satu jati diri orang asli itu sendiri dengan bahasa mereka sendiri. Selain itu juga, kalau kita tengok sekarang ni, isu-isu yang berkaitan dengan orang asal jarang keluar di TV. Banyak media yang menyekat apa sahaja isu-isu yang berkaitan dengan orang asal. Orang asal itu mempunyai satu hak untuk mempunyai sistem media mereka sendiri. Kalau mereka nak menyebarkan sesuatu informasi, contohnya macam hari ini perayaan Hari Orang Asal, so mereka punya media mereka untuk disalurkan. Kita ada hak bekerja. Berapa lama saya kerja? 6 tahun saya kerja pembalak. Tumbang 3 tahun, deriba 3 tahun. Tidak ada hasil lalu. Lagi pun orang marah-marah saya, mana saya mau. Hak pembangunan dan penglibatan. Kita ada hak membuat keputusan hal-hal yang mempengaruhi kita. Kerajaan mesti mendapatkan izin berasaskan makluman awal bebas dan telus daripada kita. Sejak kebelakangan ini, identiti kami semakin hari semakin hilang, semakin tipis disebabkan arus pembangunan. Pembangunan tu penting kepada masyarakat orang asli, tapi ada kalanya mereka tidak mengikut kehendak orang asli sendiri. Malahan ingin menghapuskan unsur-unsur kebudayaan. Orang asli bukannya menolak segi pembangunan seperti apa yang dinafikan oleh kerajaan bahawa orang asli anti pembangunan. Sebenarnya siapa yang dalam dunia ini manusia yang tidak mau segi pembangunan? Semua orang mau menikmati pembangunan, tetapi pihak kerajaan harus memahami sensitiviti adat orang asli. Dan kami orang asli pun bukan hanya menolak pembangunan, kami mau pembangunan, kami terima juga. Cuma kerajaan mesti mengikuti undang-undang yang telah ada mengenai hak-hak orang asal dalam izin MBT makluman awal bebas dan telus. Hak tanah dan sumber. Kita ada hak ke atas tanah, wilayah dan sumber yang dimiliki secara tradisi. Di kampung saya, kerajaan telah merancang untuk membina membuka ladang untuk Pelda generasi kedua. Mereka telah meluluskan kepada generasi kedua seluas 800 hektar, tetapi kami bantah kerana kawasan itu adalah merupakan tanah dan wilayah adat orang asli. Kerana di dalam situ terdapat banyak bukti-bukti seperti tempat keraman, perkuburan, pokok-pokok lama. Kita ada hak kepada perkhidmatan perubatan awam dan cara perubatan kita sendiri. Daripada sejak penduduk-penduduk di Kampung Abingkoi memang pun kekurangan perubatan, dan pada seketika dulu hanya penduduk Kampung Abingkoi mengamal perubatan kepada perubatan tradisi sendiri. Pihak kesihatan terlalu kurang melawat para penduduk Kampung Abingkoi. Satu daripada itu, penduduk tidak dapat mendapat rawatan kesihatan, terutama wanita yang hamil dan juga warga emas yang jarang sekali mendapat perubatan kesihatan di kerajaan Malaysia kita ini. Tanah dan hutan, situlah
kami yang terdapat berbagai-bagai adat kami di tanah dan hutan. Kalau tak ada tanah, tak adalah adat kami. So, hutan banyak pindah dia. Tanah, bila tak ada tanah, tak ada hutan, mungkin juga kami orang asal ni pupus. Tanah dan sumber kita itulah merupakan sumber untuk hidup dan untuk generasi akan datang. Hak pemerintahan sendiri dan undang-undang asal. Kedudukan penduduk Kampung Bingkoi, kami tidak mengamalkan undang-undang kerajaan Malaysia. Bahawa kami ada undang-undang sendiri sejak keturunan awal-awal kami yang wujud di Kampung Bingkoi ini. Dan kami juga dalam generasi ini mematuhi undang-undang adat itu. Karena inilah yang satu kemakmuran masyarakat orang asal. Kerajaan tidak boleh paksa nak ubahkan cara hidup kami. Bukan kerajaan, dia bukan Tuhan. Kita mesti ikut cara kami sendirilah, kami orang asli Temia Kelantan. Jadi kalau saya tak suka pakai baju kot, takkan orang nak bagi saya pakai baju kot sebab saya dah selesa dengan keadaan saya. Kita ada hak untuk terlibat dalam pembangunan tanah dan sumber kita. Kita ada hak menentukan identiti masyarakat sendiri. Kita ada hak untuk mengekalkan dan membina hubungan persaudaraan dan kerjasama di kalangan ahli kita sendiri walaupun dipisahkan sempadan antarabangsa. Sangat penting untuk kita sedar tentang apa itu hak kita. Orang asli bangkit berdiri atas kaki sendiri untuk memperjuangkan hak-hak kami. Hanya apabila kita sedar dengan hak itu, baru kita dapat berjuang habis-habisan untuk mempertahankan hak ini. Hari ini, Hari Orang Asal, bagi saya sangat-sangat gembira. Bersatu memperjuangkan hak kami untuk mempertahankan budaya tradisi tok nenek moyang kami. Kami boleh maju tetapi tak semestinya sehingga tergadai kampung, dusun, hak-hak lain. Jadi itu pandangan saya lah. Saya harap kerajaan timbang baik-baik, bagilah ruang kerajaan orang asli dan orang asli juga ada hak di bumi Malaysia ini. Kami pun memang ada sejarah silam untuk menentukan masa depan orang asli. Bella